Assalamualaikum and salam sejahtera. My name is Miss Nuraida binti Mustafa. Saya akan terangkan tentang jawapan untuk pecutan akhir fizik set 1. So kita lihat pada soalan dahulu. Soalan yang pertama, a progressive wave is represented by the equation y is equals to 5 sin 2 pi t minus pi over 2 x. So untuk bahagian A, we have to calculate direction of wave propagation. Bahagian 2, amplitude. 3, angular frequency. 4, wavelength. 5, period. 6, frequency. Dan 7, wave speed. Seterusnya, bahagian B, a progressive wave which propagates to the left with a speed of 20 meter per second, angular frequency of 20 pi radian per second, amplitude of 6 meter, and wavelength of 2 meters. Calculate wave number untuk bahagian 1 dan 2 progressive wave equation. Ini adalah untuk chapter mechanical wave. So soalan pertama ni banyak markah 16 markah. Soalan yang paling banyak markah untuk soalan PSPM. So kita lihat pada jawapan. Kita lihat semula pada persamaan yang diberi. So kalau negatif, maksudnya the wave propagates to the right. Untuk bahagian 2, amplitude. So kita lihat pada persamaan dan unit yang diberi. Unit diberi dalam meters. Jadi amplitude adalah 5 meters. Seterusnya untuk angular frequency. Angular frequency omega. So untuk omega ni kita kena tahulah. Omega untuk general equation y is equals to a sin omega t minus kx. Jadi omega adalah 2 pi. So kita tulis pada 2 tempat perpuluhan lah. 6.28 radian per second. So wajib tulis unit yang betul radian per second. Seterusnya adalah wavelength. Untuk wavelength kita kena kira. Jadi persamaan k dengan 2 pi over lambda akan diberi. Untuk persamaan yang diberi tak ada markah lah. Kemudian k daripada persamaan adalah pi over 2. Pi over 2. Jadi bila kita selesaikan persamaan ini, sama juga dengan 4 meters. Seterusnya untuk bahagian 5. Omega is equal to 2 pi over t besar ni adalah period. So omega daripada persamaan adalah 2 pi. Bila kita selesaikan, kita akan dapat 1 second. Untuk bahagian 6, frequency is equal to 1 over period. So untuk bahagian period ni kita dah kira sebelum ni 1 saat. Jadi kita akan dapat 1 unit adalah hertz. Unit ni kalau ditulis second to the power of negative 1 pun diterima juga. Seterusnya untuk wave speed. V is equal to lambda F. Persamaan ini akan diberi. So lambda adalah 4. Kita dah kira pada soalan sebelum ni. Dan frekuensi adalah 1. Jawapan akhir 4 meter per second. Seterusnya untuk soalan nombor 2. Belum. Ada lagi 1B1. Untuk 1B1, ini adalah progressive wave yang berbeza.
Okey. Kemudian diberi maklumat lambda adalah 2 meter. So kita guna persamaan wave number sama dengan 2 pi over lambda. So kita akan dapat 3.14 per meter ataupun kita boleh juga guna pi. Okey, per meter. Wajib ada unit. Seterusnya untuk 1B2, progressive wave equation. Okey, untuk progressive wave equation, ini adalah rumus untuk soalan diberi propagates to the left. Jadi rumus mesti omega t tambah kx. Okey, kemudian untuk gantian, pada soalan diberi angular frequency 20 pi. So kita boleh tulis 20 pi. Okey, kemudian tambah kx. K kita boleh tulis sebagai pi x ataupun 3.14 x. Okey. So gantian perlu ditulis pada kertas jawapan. Okey, untuk jawapan akhir perlu ada unit where y and x in meters and t in seconds. Okey, so jawapan unit yang pertama ni jika anda tulis pi x, boleh juga tulis sebagai 3.14 x. Okey, kita teruskan untuk soalan kedua. Okey, untuk soalan kedua bahagian A, diberi nilai charges 8 times 10 to the power negative 5 coulomb. Kemudian cross section of a copper in 0.04 second. Okey, bahagian 1 kita perlu calculate magnitude of the current. Bahagian 2, the same copper wire has diameter of 0.912 mm and length of 30 meters. So calculate the resistance of the copper wire at 20 degrees Celsius given resistivity of copper 1.67 times 10 to the power negative 8 ohm meter. Okey, untuk 2B, okey, diberi satu gambar rajah lita. Kemudian 3 resistors connected to a battery. So calculate untuk bahagian 1 effective resistance of the circuit. Bahagian 2 total current in the circuit. Dan bahagian 3 voltage across resistor R1. Okey, so jumlah markah untuk soalan 2 adalah 12 markah. Okey, kita lihat pada jawapan untuk soalan ini. Okey, 2A1 kita nak kira magnitude of the current. Persamaan arus sama dengan dq over dt akan diberi. So kita masukkan nilai 8 times 10 to the power negative 5 coulomb bahagi 0.04 seconds. So jawapan akhir adalah 2 darab 10 kuasa negatif 3. Unit adalah ampere. Okey, seterusnya untuk 2A2, kita nak kira resistance of the copper wire dan diberi nilai resistivity. Jadi kita perlu guna persamaan resistivity. Okey, sebelum tu kita perlu kira area of the wire dulu. So area sama dengan pi d squared over 4. Okey, so diameter diberi 0.912 mm. So mili adalah darab 10 kuasa negatif 3. Kita akan dapat nilai area 6.53 times 10 to the power negative 7 meter squared. Okey, seterusnya daripada persamaan resistivity, resistance of the wire sama dengan resistivity
darab dengan length of wire bahagi area of wire. Okay. So, 1.67 darab 10 kuasa negatif 8 diberi pada soalan. Length diberi pada soalan juga 30 meters. Area kita baru kira sebentar tadi. So, jawapan akhir adalah 0.767 ohm. Okey, untuk 2B1 untuk kira effective resistance of the circuit, kita selesaikan untuk resistor in parallel dahulu. So, kita guna persamaan resistors in parallel 1/R36 sama dengan 1/3 plus 1/6. Okey, ini adalah markah untuk gantian nilai yang betul. Okey, kemudian R36 ni sama dengan 2 ohm. Untuk bahagian ni kalau tak tulis unit pun tak apa sebab ini bukan jawapan akhir. Okey, kemudian untuk R efektif, sebelum ni kita dah selesaikan untuk resistors in parallel. Sekarang resistors in parallel ni kita dapat nilai 2 ohm. Ia akan disambung secara siri dengan 4 ohm resistor. Jadi kita guna persamaan resistor in series 4 tambah 2. So kita akan dapat 6 ohm. Untuk 6 ohm ni perlu ada unit yang betul. Seterusnya untuk 2B2, kita guna Ohm's Law equation. Arus elektrik sama dengan voltage over resistor. Voltage adalah voltage of battery 12 volt. Resistor kita perlu guna effective resistance yang kita dah kira pada soalan sebelum ni 6 ohm. So sama dengan 2 amperes. Okey, untuk 2B3, voltage across resistor R1, nilai resistor R1 ialah 4 ohm. Kita guna juga Ohm's Law equation. Untuk resistor, kita cuma guna resistor untuk 4 ohm. Arus elektrik adalah kita guna nilai total current yang kita dah kira pada bahagian 2. Jadi jawapan akhir 8. Perlu ada unit yang betul, volt. Okey, untuk soalan 3, soalan topik kapasitor, jumlah markah adalah 10 markah. Okey, untuk bahagian A, 3 capacitors, C1 5 microfarad, C2 4 microfarad and C3 9 microfarad are connected in parallel to a 12 volt battery. Calculate bahagian 1, effective capacitance of the circuit. Bahagian 2, charge stored in the capacitor C1. Bahagian 3, the potential difference across the capacitor C2. Seterusnya untuk bahagian B, figure 2 shows a direct current circuit. When switch S is closed, the capacitor of 50 microfarad is charging. Calculate bahagian 1, time constant. Bahagian 2, the charge stored in capacitor at time 1 second. Okey. So, untuk persamaan ni akan diberi. Cuma kena hafal lah. Maksudnya ini adalah persamaan untuk kapasitor in parallel. Jadi kapasitor in parallel kita cuma tambahkan nilai capacitance untuk setiap kapasitor. Dan jawapan akhir 18
microfarad. Okey, unit micro ni kena tulis ya. Kemudian 3A2, charge stored in the capacitor C1. Kita guna persamaan Q is equals to CV. Okey, C adalah nilai kapasitor C1, 5 microfarad. Kemudian V adalah voltage untuk bateri. Jadi jawapan akhir 60 micro, unit adalah coulomb. Okey, seterusnya untuk 3A3. The potential difference across the capacitor C2. Okey, jadi potential difference across each capacitor connected in parallel is the same as the supply voltage. Untuk soalan ni voltage of battery lah. Jadi V is equal to 12 volt. Perlu tulis unit yang betul, volt, dapat 1 markah. Okey, ini K ni mewakili konsep. Jadi sekiranya anda tidak tulis perkataan ni, tapi jawapan akhir betul, so boleh dapat 2 markah straight away lah. Kalau tulis ini pun dapat markah sebab dia adalah konsep. Kalau tulis jawapan akhir yang betul, boleh dapat markah di sini juga, di jawapan akhir. Seterusnya untuk soalan 3B1. Okey, untuk time constant, persamaan akan diberi. So, sama dengan nilai resistance darab dengan nilai capacitance. Okey, cuma untuk soalan ni kena hafal lah. Micro adalah sama dengan darab 10 kuasa negatif 6. Dan kilo adalah sama dengan darab 10 kuasa 3. Bila anda kira akan dapat 40 unit adalah second. Okey, untuk soalan 3B2, when switch S is closed, the capacitor is of 50 microfarad is charging. Jadi perlu guna persamaan charging capacitor. So Q is equals to Q0 in bracket 1 minus E to the power of negative T over RC. Dan Q0 sama dengan CV. Jadi CV darab 1 tolak E kuasa negatif T over RC. Okey, C adalah 50 times 10 to the power of negative 6. V adalah 12 volt. Okey, kemudian kita selesaikan persamaan ini. Seterusnya jawapan akhir adalah 1.48 darab 10 kuasa negatif 5 coulomb. Okey, untuk soalan seterusnya, soalan keempat. Jumlah soalan 14 markah. For A, calculate the magnitude of magnetic field in air at the point 5 cm from a long straight wire carrying a current of 25 amperes. B1, a circular coil has 30 turns and a radius of 22.5 centimeters. If the current flowing in the coil is 5.96 ampere, calculate the magnetic field strength at the center of the coil. Kemudian untuk bahagian 2, a magnetic field of strength 0.5 Tesla is directed perpendicular to the plane of a circular coil of area 2 cm squared. Calculate the magnetic flux through the area enclosed by the circular coil. Untuk bahagian 3, calculate the flux linkage in a circular coil of 15 turns and area 25 cm squared in a magnetic field of strength 5 Tesla perpendicular to the plane. Okey, untuk bahagian C,
Figure 3 shows a circular loop connected in series with a resistor R placed in a uniform magnetic field B with the plane of the loop perpendicular to the field. The magnetic field B is equals to 1.5 Tesla. The diameter of the loop is 0.06 meters and the resistance R is 2 ohm. If magnetic field B is doubled in 0.3 seconds, calculate the bahagian 1 magnitude of induced EMF in the loop. Bahagian 2 refer to C1, calculate the current in the loop. Bahagian 3 by using Lenz's law, state the direction of induced current in the loop. Neglect the area of the non-circular portion of the wire. Okey, kita lihat pada jawapan 4A. B is equals to mu naught I over 2 pi R. Mu naught ni boleh nilai mu naught boleh didapati daripada list of constant. Arus elektrik diberi 25 ampere. R 5 cm. So kena hafal senti adalah darab 10 kuasa negatif 2. Jawapan akhir 1 darab 10 kuasa negatif 4 Tesla. Untuk 4B1, kita nak kira magnetic field strength at the center of the coil. Okey, kita perlu guna persamaan B is equal to mu naught N huruf besar I over 2R. Mu naught adalah nilai constant. N diberi 30 turns. Arus elektrik 5.96 amperes. Kemudian untuk soalan 4B1, radius diberi 22.5 cm. So cm adalah darab 10 kuasa negatif 2. Jawapan akhir adalah 5 darab 10 kuasa negatif 4 Tesla. Seterusnya untuk 4B2, kita nak kira magnetic flux through the area enclosed by this circular coil. Persamaan phi sama dengan BA cos theta akan diberi. Kita cuma gantikan nilai. B adalah 0.5. Area 2 darab 10 kuasa negatif 4. Ini kerana nilai yang diberi adalah 2 cm squared. Senti adalah darab 10 kuasa negatif 2. Kemudian kita kuasa 2 kan, akan dapat darab 10 kuasa negatif 4. Okey, kemudian cos 0. Jawapan akhir 1 darab 10 kuasa negatif 4 Weber. Okey, untuk flux linkage sama dengan NBA cos phi. N adalah number of turn 15. B adalah 5. Area 25 cm squared. Senti darab 10 kuasa negatif 2. Kemudian bila kita kuasa 2 kan, kita akan dapat darab 10 kuasa negatif 4. Darab dengan cos 0 sama dengan 1. Jawapan akhir adalah 0.19 Weber. Untuk 4C1, magnitude of induced EMF in the loop. So, magnitude adalah nilai yang positif. Walaupun persamaan induced EMF adalah negatif A dB over dt, sebab magnitude adalah positif, jadi kita letak simbol modulus ini. Okey, area sama dengan pi darab dengan diameter 0.06 kuasa 2 bahagi 4.
Kemudian DB adalah 3 tolak 1.5 dan masa adalah 0.3 second. Jadi jawapan akhir adalah 1.41 times 10 to the power negative 2 volt. Untuk 4C2, kita aplikasikan Ohm's law, tapi kita tak boleh tulis V. Kita perlu tulis simbol induced EMF. Okey, induced EMF kita dah kira pada bahagian 4C1. Kemudian resistance diberi 2 ohm. Jawapan akhir adalah 7.05 times 10 to the negative 3 amperes. Okey, jadi untuk 4C3 by using Lenz's law, state the direction of induced current in the loop, neglect the area of the non-circular portion of the wire. Okey, so sekarang ni pada gambar yang diberi, titik ini melambangkan magnetic field is outward. Okey, and increasing. Jadi, bila kita aplikasi Lenz's law, magnetic field due to the induced current must point inward. Sebab Lenz's law cakap dia mesti oppose. Okey. Jadi, kemudian kita aplikasikan right hand rule. Ibu jari menunjukkan ke dalam into the page. Jadi, keempat-empat jari tu dia akan berpusing arah jam clockwise. Jadi, bila tulis clockwise ni akan dapat satu markah. Okey, seterusnya kita pergi pada soalan kelima. Soalan kelima, jumlah markah adalah 14 markah. Okey, soalan berkenaan dengan geometrical optics. Untuk bahagian A, an object 4 cm high is placed 15 cm from a convex mirror of focal length 5 cm. Calculate the position of the image from the mirror. Bahagian 2, state 2 characteristics of image. Bahagian 3, calculate the magnification of the image. Dan bahagian 4, calculate the height of the image. Untuk bahagian B, a woman examines an object using a convex lens with a 15 cm focal length held 13.5 cm from the object. Untuk bahagian 1, calculate the image distance. Untuk bahagian 2, calculate its magnification. Untuk bahagian 3, calculate the height of the image if the height of object is 50 cm. Jom kita lihat jawapan untuk soalan kelima. Okey, persamaan untuk mirror akan diberi 1 over focal length is equals to 1 over object distance plus 1 over image distance. Cuma kena hafal sign convention. Untuk convex mirror, focal length adalah negatif. Jadi nilai negatif ni perlu ditambahkan semasa gantian nilai. Okey, yang ni kena hafal lah. Kalau convex mirror, focal length negatif. Kemudian diberi nilainya adalah 5 cm, jadi negatif 5. Sama dengan 1 over object distance diberi sebagai 15 cm. Kita nak kira V. Okey, untuk gantian betul 1 markah. Okey, jawapan akhir kalau negatif, ia adalah betul lah. Kalau kita kira dan kita dah masukkan nilai yang betul, dapat jawapan akhir negatif adalah betul untuk chapter ini.
Kerana negatif ni dia ada maksud. Okey. So negatif 3.75 cm. Okey. Kemudian untuk 5A2 tu karakteristik. Okey, so 1 markah untuk karakteristik yang betul. Jika tulis upright and diminish 1 markah ataupun upright dan virtual ataupun diminish dan virtual. Mana-mana dua jawapan yang betul. Untuk 5A3, magnification of the image. Persamaan magnification akan diberi. Okey, cuma untuk soalan ni, sebelum ni kita dah kira V adalah negatif 3.75. Jadi masa kita masukkan nilai, perlu tulis negatif juga. So negatif in bracket negatif 3.75 bahagi 15. Jawapan akhir adalah 0.25. Untuk magnification tiada unit. Untuk bahagian 4, calculate the height of the image. Height of image over height of object. Okey. Okey, so diberi height of object adalah 4 cm. Kemudian kita darabkan dengan magnification yang kita dah kira pada bahagian 3. Kita akan dapat 1 cm. Okey, untuk chapter ni boleh jawapan akhir dalam sentimeter. Untuk bahagian B, soalan tentang lens. Okey, so kita guna persamaan yang sama, cuma untuk convex lens, focal length adalah positif. Ini adalah peraturan masa kita guna persamaan ini. Okey, so jawapan akhir negatif 135 cm. Kemudian untuk bahagian 2, magnification sama dengan negatif V over U. V adalah negatif 135. So negatif darab negatif. So jawapan akhir adalah positif. Untuk 5B3, calculate the height of the image if the height of object is 50 cm. So 50 cm adalah darab 10 kuasa negatif 2. Magnification adalah 10. So kita akan dapat 5 meters. Okey, untuk soalan terakhir, soalan ke-6. In an experiment, a female lecturer projected a monochromatic light towards double slits of separation 0.05 mm. The bright and dark fringes pattern can be seen on a screen which is situated at 75 cm from the slits. The distance between the 7th order maximum occurs at 6 times 10 to the negative 2 meters. Calculate the wavelength of the monochromatic light used. Kemudian untuk bahagian 2, with 2 slits spaced 0.2 mm apart and a screen at a distance of 1 meter, the second bright fringe is found to be displaced at 7.5 mm from the central fringe. Calculate the wavelength of the light used. Untuk bahagian B, in a Young's double slit experiment, distance between the screen and the slits is 2 meters and the wavelength of the light used is 5 times 10 to the negative 7 meters. If the distance between the central interference pattern and the 10th bright fringe is 3.4 cm, calculate
Untuk bahagian 1, the separation distance between the two slits. Bahagian 2, the distance between two adjacent bright fringe. Okey, untuk bahagian C, monochromatic light illuminates a double slit system with a slit separation 0.3 mm. The second order maximum occurs at y is equal to 4 mm on the screen, 1 meters from the slits. Calculate bahagian 1, the wavelength of monochromatic light. Bahagian 2, the distance y on the screen between the central maximum and the third order minimum. Bahagian 3, the distance y on the screen between the central maximum and the first order maximum. Okey, jumlah markah untuk soalan 6 adalah 14 markah daripada chapter Physical Optik. Okey, untuk 6A1, persamaan ini akan diberi. Okey. Calculate the wavelength of the monochromatic light used. Okey, bila kita selesaikan, kita akan dapat 6 darab 10 kuasa negatif 2. Okey. Kemudian darab 0.05 darab 10 kuasa negatif 3. Ini adalah double slit separation. Kemudian order adalah 7th order. Jadi M adalah 7. Dan 0.75. Diberi pada soalan 75 cm. Jadi kita perlu tukar pada meter. Jawapan akhir adalah 571 times 10 to the power negative 9 meters. Okey, untuk bahagian 2, kita guna persamaan untuk bright fringe. 7.5 darab 10 kuasa negatif 3 darab 0.2 times 10 to the power negative 3 bahagi. Okey, ini adalah untuk second bright fringe. Jadi order adalah 2. Kemudian screen distance adalah 1 meter. Jadi jawapan akhir adalah 750 times 10 to the power negative 9 meters. Untuk 6B1, kita nak kira separation distance between the two slits. Kita guna persamaan untuk bright fringe. Sekarang ni kita nak kira small d. Okey, jadi YM adalah 3.4 times 10 cm. Jadi darab 10 kuasa negatif 2. Okey, kemudian untuk 10th bright fringe, jadi order adalah 10. Kemudian diberi wavelength 5 times 10 to the power negative 7. Distance between the screen and the slits is 2 meters, jadi 2. Jawapan akhir adalah 2.94 times 10 to the power negative 4 meters. Untuk 6B2, the distance between two adjacent bright fringe. Okay, so persamaan ni akan diberi. Memang pada persamaan ni ada kena tulis simbol segitiga ni. Delta Y is equals to lambda D besar over D kecil. Okay, so ini yang kita nak kira lah. Maksudnya delta Y ni adalah distance between two adjacent bright fringe. Okay, lambda 5 times 10 to the power negative 7. Distance between the screen and the slits 2 meters. Small d kita kira pada bahagian 1. 2.94 times 10 to the power negative 4. Jadi jawapan akhir adalah 3.40 times 10 to the power negative 3 meters. Untuk 6C1, kita nak kira wavelength of monochromatic.
monochromatic light. Okey. So maaf ni ada pembetulan sikit. Sebenarnya dia adalah wavelength lah. Wavelength. So untuk gantian nilai 4 times 10 to the power negative 3. Kemudian darab 0.3 times 10 to the power negative 3 bahagi 2 times 1. So jawapan akhir adalah 6 times 10 to the power negative 7 meter. Okey, ini adalah untuk wavelength. Okey, untuk 6C2, the distance y on the screen between the central maximum and the third order minimum. Okey, so kalau untuk minimum, third order sama juga dengan M2. Okey. Kemudian lambda adalah 6 times 10 to the power negative 7. Ini kita kira pada bahagian 1 dan D besar adalah 1 bahagi dengan 0.3 millimeter. So bahagi 0.3 times 10 to the power negative 3. Jadi kita akan dapat 5 times 10 to the power negative 3 meters. Okey, untuk bahagian 3, y is equal to m lambda D besar over D kecil. Okey. So kita nak kira distance y on the screen between the central maximum and the first order maximum. Okey. So first order maximum m sama dengan 1. Lambda 6 times 10 to the power negative 7. D besar adalah 1 bahagi dengan 0.3 mili adalah darab 10 kuasa negatif 3. Okey, so distance ini adalah distance y. Distance y 2 times 10 to the power negative 3 meters. Okey, itu sahaja. Saya ingin ucapkan selamat maju jaya untuk PSPM Physics. Sekian, terima kasih.